untuk laporan dari Sarawak, kita bersama dengan Bu Mawin di RTM Kuching. Silakan Bu Ma. Baik, terima kasih Dilaila. Salam hormat dan salam sejahtera. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPD NHEP berusaha keras untuk menyeragamkan harga petrol dan diesel di semua stesen petrol di seluruh negara, terutamanya di kawasan luar bandar dan pedalaman. Mengambil contoh harga petrol dan diesel di kawasan luar bandar seperti Kapit dan Song yang dijual masing-masing 9 dan 15 sen lebih tinggi berbanding kawasan bandar, Timbalan Menteri KPD NHEP Chong Chen Jin berkata perkara itu tidak seharusnya berlaku kerana ia tidak adil bagi penduduk luar bandar. Oleh itu, beliau berkata kementerian akan bekerjasama rapat dengan Syarikat Petroleum Kebangsaan Petronas untuk meneliti perkara itu dan mewujudkan situasi menang-menang untuk pengendali dan pengguna petrol. Beliau berkata Petronas turut membantu dalam penawaran bekalan untuk isu ini dan diharapkan penstandardan harga akan menjadi kenyataan menjelang tahun ini. Pada masa sama, KPD NHEP akan membantu menubuhkan lebih banyak stesen petrol mini atau menggunakan sistem operator muda alih untuk memastikan bekalan petrol dan diesel yang mencukupi pada harga standard kepada penduduk luar bandar. Chong ditemui pemberita selepas majlis perasmian stesen Petronas Sungai Maung di Kuching. Sementara itu, Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Petronas Dagangan Berhad, PDB, Datuk Sri Syed Zainal Abidin berkata syarikat itu akan terus berinovasi dan meningkatkan produk dan penawarannya untuk memberikan pengalaman lancar seperti surau dan bilik mandi bertaraf 5 bintang. PDB juga memperkenal aplikasi muda alih Settle yang merupakan aplikasi e-pembayaran pertama di Asia Tenggara yang mana pengguna boleh menikmati kemudahan membeli bahan api secara langsung dari keselesaan kenderaan mereka. Sehingga kini terdapat 1,054 stesen Petronas di seluruh negara termasuk 91 stesen di Sarawak. Kerjasama daripada kerajaan negeri amat diperlukan untuk urusan kemaskini data bantuan sara hidup BSH agar proses mengemaskini data berjalan lancar tanpa mendatangkan masalah kepada rakyat terutamanya penduduk di pedalaman. Ahli Dewan Undangan Negeri Pelawan David Wong Ki Won berkata ia berikutan tindakan Majlis Perbandaran Sibu MPS yang tidak meluluskan permohonan Parti Tindakan Demokratik DAP memilih Pasar Sentral Sibu sebagai tempat membuka kaunter mengemaskini data BSH. Menurutnya, memandangkan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN Sibu tidak mempunyai kaki tangan mencukupi dalam menguruskan proses kemaskini BSH, oleh itu DAP Sibu telah menggerakkan jenteranya bagi membantu rakyat dengan membuka kaunter-kaunter di kawasan-kawasan yang strategik seperti di Pasar Tamu dan pusat-pusat komersial. Confused, why is the SMC, the local council, refusing to help us, refusing to let us help the people? The central market is the best location for us to set up the counters. It is the biggest market in Malaysia. And people from all over Cebu come to this market, including those from the rural area like Pawah Asam, Dudong or this area. David Wong memberitahu pihaknya telah mengemukakan permohonan kepada MPS pada 25 Februari lepas untuk membuka kaunter kemaskini data BSH yang sepatutnya diadakan semalam namun ditolak dan mereka hanya dimaklumkan mengenai keputusan itu pada Jumaat. Jelasnya permohonan yang sama telah dikemukakan kepada Majlis Perbandaran Luar Bandar Sibu dan permohonan itu diluluskan dan kaunter tersebut akan diadakan di Pasar Tamu Sibu Jaya pada 9 Mac depan. Beliau menyatakan demikian pada sidang media di pejabat parti itu di Rejang Park Sibu. Persatuan Kebajikan Haiwan Jalanan Kuching terus melaksana Neuter Vaccination Assistance Program NVAP sebagai langkah mengekang penularan wabak anjing gila di negeri ini. Presidennya Kitty Chin memaklumkan program itu yang mula dilaksanakan hujung tahun lepas bertujuan untuk memberi kesedaran kepada komuniti setempat bahawa memandulkan haiwan adalah penting.
Jelasnya, selain memberi vaksin terhadap anjing peliharaan dengan langkah memandulkan anjing, ia dapat mengurangkan populasi anjing liar di kawasan taman atau perumahan. Ujarnya, ke arah menjayakan program itu, pihaknya sebagai sebuah badan bukan kerajaan NGO mengalu-alukan kerjasama ketua atau pengerusi kawasan rukun tetangga dengan memaklumkan jumlah anjing peliharaan atau anjing liar yang ada kepada persatuan tersebut sebelum langkah memandulkan anjing dikendalikan oleh klinik haiwan yang terpilih. Beliau bercakap pada sidang media NVAP di Kuching. Kitty Chin memberitahu, projek perintis program itu yang dilakukan sejak hujung tahun lepas mencatatkan 45 anjing peliharaan dan anjing liar serta 10 ekor kucing telah divaksin dan dimandulkan di kawasan Stutong Indah Kuching. Kali ini pihaknya menyasarkan kawasan di Jalan Tabuan Tranquility, Kuching. Untuk rekod, jumlah kematian akibat rabies dalam kalangan manusia di Sarawak adalah 16 kes sejak pengisytiharan wabak pada 1 Julai 2017. Penglibatan ibu bapa dalam aktiviti akademik mahupun kurikulum di sekolah bukan sahaja membantu menyokong sekolah tetapi pemangkin semangat serta motivasi kepada anak-anak dalam pembelajaran. Pengarah Kolej Vokasional Kuching, Eng Fo Yin berkata peranan ibu bapa dalam pendidikan anak-anak amat penting selain peranan guru, warga sekolah dan pensyarah di kolej ke arah mencapai pendidikan holistik. Justeru penglibatan aktif ibu bapa ini membolehkan mereka mengetahui perkembangan pendidikan anak-anak. Eng yang juga penasihat Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Kolej Vokasional Kuching berkata demikian pada Mesyuarat Agong PIBG kali ke-31 dan Majlis Permuafakatan Kolej Vokasional di Kuching. Menyentuh mengenai disiplin pelajar, katanya ibu bapa perlu memastikan anak-anak mereka sentiasa datang awal ke kolej. Ibu bapa perlu memberi tumpuan sepenuhnya terhadap hal disiplin anak-anak di luar rumah agar mereka tidak terjebak dalam gejala negatif. Semangat dan kisah perjuangan Rosli Dobi dan Rukun 13 wajar dijadikan contoh dalam membentuk akhlak peribadi dan jati diri generasi muda pada hari ini. Pengurus Besar Amanah Hairat Yayasan Budaya Melayu Sarawak AKYBMS Datuk Dr. Sanip Said berkata, sejarah perjuangan itu menjadi bukti semangat dan keberanian anak muda dalam mempertahan nusa dan bangsa suatu ketika dahulu. Beliau berkata demikian pada program Sama Ceramah 2019 Syarahan Rosli Dobi dan Rukun 13 di Masjid Darul Istiqamah Kampung Luar, Miri. Beliau berharap acara yang dilaksanakan akan memperingatkan generasi pada hari ini mengenai pentingnya semangat juang walau di mana sahaja berada untuk membela bangsa, agama dan tanah air. Beberapa topik dibentangkan antaranya lima negeri yang hilang, warisan nasionalisme Sarawak, nasionalisme Melayu dalam gerakan anti penyerahan dan surat-surat anti penyerahan membongkar agenda sebenar. Para pengamal media perlu sentiasa bersiap sedia memikul tanggungjawab kepada masyarakat dengan mengekalkan prinsip-prinsip dan etika kewartawanan bagi menghasilkan liputan yang tepat, adil dan sahih. Presiden Persatuan Wartawan Utara Sarawak NSJA Andy Jong berkata kerjasama antara pelbagai jabatan pihak media amat penting bagi mengelak maklumat yang berbeza disalurkan kepada masyarakat dan timbul salah faham dalam liputan. Beliau berkata demikian pada Majlis Angkat Sumpah Pelantikan Ahli Jawatan Kuasa NSJA, Sambutan Tahun Baru Cina serta penyampaian insentif pendidikan di Miri. Pelantikan Ahli Jawatan Kuasa NSJA bagi sesi 2019-2020 menampilkan separuh ahli muka baru pada penggal berkenaan. Gabungan tenaga lama dan baru diharap mampu menjadi pemangkin dalam menggerakkan aktiviti persatuan. Pada majlis itu, seramai 20 orang ahli NSJA yang cemerlang dalam bidang akademik dan kurikulum menerima insentif pendidikan sebagai dorongan kepada mereka untuk terus cemerlang dalam pendidikan. Seramai 26 atlet tempin bowling dan 62 atlet sukan pentang terdiri daripada pelajar politeknik dari seluruh negara berentap dalam kejohanan tempin bowling dan pentang yang diadakan di Kuching. Kejohanan tiga hari yang bermula Khamis lepas merupakan anjuran Politeknik Kuching dan Majlis Sukan Politeknik bersempena sambutan Jubli Emas Politeknik Malaysia.
berucap pada majlis penutupan kejohanan itu di gelanggang Petong, Sontubong. Timbalan Pengarah Politeknik Kuching, Chow Teo Kyung, memberitahu kejohanan ini bukan sahaja memupuk semangat kerjasama dalam kalangan warga politeknik dari seluruh negara, malah memberi peluang kepada para penuntut untuk menunjukkan bakat mereka dalam kedua-dua sukan tersebut. Justru beliau berharap agar semangat kerjasama di antara semua pihak akan terus diperkukuh, bukan sahaja dari aspek akademik, malah juga aspek sukan. Kejohanan itu menyaksikan kontijen Politeknik Sabah dinobat sebagai juara keseluruhan. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.